21 kilang di Perak dikompaun dan diarah tutup serta merta kerana beroperasi tanpa kebenaran Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI. Ia susulan operasi bersepadu yang dijalankan pihak polis dan agensi penguatkuasaan terhadap 6,479 buah kilang di kawasan perkilangan dan perindustrian di Perak sejak 1 Jun hingga 6 Julai. Ketua Polis Perak, Datuk Mio Farid Al-Atrash Wahid memaklumkan, daripada jumlah itu, 76 kompaun telah dikeluarkan kerana pelbagai kesalahan pelanggaran prosedur operasi standard SOP termasuk 21 kilang yang diarahkan tutup. Yes, kalau tak ada surat keluarkan MITI, memang tutup. Memang tutup. Memang tak dibenarkan buka. Pasal semasa kita buat pemeriksaan secara fizikal, kita dapati kilang tu memang ada surat MITI. Tapi dapati bahawa bila dia apply tu, maknanya apa yang dia perakukan lain daripada apa yang dia operasi. So pihak MITI telah mengarahkan supaya kilang-kilang ditutup. Daripada 21 kilang yang diarahkan tutup, 6 terletak di Ipoh, 5 di Taiping, masing-masing 3 di Tapah dan Hilir Perak, 2 di Batu Gajah dan masing-masing 1 di Manjung dan Sungai Siput. Sementara itu, dalam operasi yang dijalankan pada Rabu, sebanyak 10 buah kilang diperiksa di daerah Mualim, Kampar dan Perak Tengah. Hasilnya, 7 kompaun dikeluarkan atas pelbagai kesalahan termasuk majikan gagal memastikan jarak fizikal katil asrama pekerja asing dan pekerja tidak memakai pelitup muka dengan sempurna.